Okey, salam sejahtera. Hari ini kita akan sambung tajuk terakhir 13.6 Aplikasi Teknologi Hijau dalam Pengurusan Sisa Industri. So, ini topik yang baru. Okey, di mana sebelum ini kita tak ada teknologi hijau dalam kimia. Kali ini kali pertama. Okey, kita lihat. Okey, ini handout yang saya bagi kat awak. Okay, kita mula. lebih aktif. Siapa dah sudah jawab ini, tolong kita jawab sama-sama lah untuk cek jawapan kali terakhir untuk ini. Dan teknologi hijau sebenarnya uh, luas. Okay, luas dia punya bidang. Tapi yang kita ada di sini, teknologi hijau, saya ikut buku teks lah, dan silibus kita, dia ialah suatu pembangunan aplikasi. Maksud dia, knowledge dan apa benda yang you pakai, dia boleh jadi green tech. Okey, mula-mula sekali teknologi hijau ini you kena ada idea uh, alam sekitar, menjaga alam sekitar. Okey, lepas tu kena ada idea uh, uh, of course tidak merosakkan persekitaran. Okey, dan dia bukannya uh, benda yang hijau, bukan. Okey, teknologi hijau dia bukan benda yang hijau. Okey, kalau dari segi tenaga, tenaga yang lebih bersih. Okey, banding dengan petroleum yang keluar asap yang banyak. Okey ha, ini semua di bawah teknologi hijau sebab sebab nak jaga persekitaran. Kalau tak suatu hari nanti akan berlaku banyak masalah, terutamanya global warming. Okey, pemanasan global akan menjadi banjir. So dia akan bawa banyak kesan. So untuk pembangunan negara kena seimbang juga dengan pemeliharaan persekitaran. Macam hutan semua kena jaga. That's why teknologi hijau ini satu teknologi yang Win-win. Masa yang sama, you boleh jaga persekitaran dan juga awak boleh teruskan, okay, pembangunan suatu negara itu, okay ya. Dan ada yang sini sebut bangunan hijau, okay, bangunan hijau bukan sebab bangunan itu dicat hijau, bukan. Sebab bangunan itu dia menjimat tenaga, okay, dia boleh uh, menghasilkan elektrik sendiri. Ha, ini antara ciri-ciri yang ada di bangunan hijau. Okay, ya. So teknologi hijau dia adalah pembangunan, development atau aplikasi apa? Aplikasi satu produk okay, atau satu sistem okay, untuk memelihara alam sekitar dan meminimumkan kesan negatif daripada aktiviti manusia. Okay, kita nak jaga persekitaran ini. Okay, aplikasi teknologi hijau yang contoh yang ada apa dia? Tenaga boleh diperbaharui seperti ada banyak solar. Ini semua boleh diganti punya, boleh di renew, okay? Renewable, solar, matahari, hydro, air, geothermal, okay? Dan angin, okay? Ini boleh diganti, iaitu kita ada tenaga yang boleh diperbaharui dari segi bekalan tenaga lah. Kalau yang tak boleh tu contoh macam kita punya petroleum tak boleh diganti punya tidak boleh diperbaharui. Okay, so itu bukan di bawah green di bawah green tech. Okay, so hari ini kita tengok ada banyak uh, kereta sudah keluar bateri punya pakai solar pun ada. Itu ke arah teknologi hijau. So in future punya teknologi yang tidak akan uh, dilupakan atau tidak akan diketepikan adalah teknologi hijau. Siapa yang develop teknologi hijau in future, confirm akan dapat sambutan punya. Mesti dapat sambutan. Kalau you develop benda yang kotor macam plastik, semua polytena, itu semua industri tak lama lagi akan tutup punya. Kalau suatu hari nanti teknologi hijau boleh gantikan dia, maka dia akan di band, tidak akan dikeluarkan license. Okey sebab dia ada masalah pencemaran yang teruk sekali. Okey ya. Pengurusan sisa dan air sisa. Ha ini yang kita nak lihat untuk topik inilah. Sebab pengurusan sisa dan air sisa sampah okey, wastewater itu dari industri itu semua membawa masalah yang besar kepada pencemaran dunia. Okey, so kita nak lihat ini kalau boleh apply green tech, teknologi hijau dalam pengurusan sisa air sisa, maka akan menjaga persekitaran dengan lebih baik. Okey ya, contoh kita semula. Kita semula yang kita biasanya cakaplah kita semula. Tapi kita perlu dididik. Apa itu kita semula? Kita semula bukan slogan. Kalau setakat slogan tak berjaya benar. Kita kena praktis. Okey, salah satu kerajaan mendidik kita kita semula apa dia? Tidak pakai plastik, betul? You pergi beli apa-apa tiada plastik bag. Ah, ha, so itu dimulanya satu didikan yang baik. Kita bawa beg sendiri, bawa troli sendiri, pergi pasar. Okey, seperti negara-negara maju, mereka mana ada plastik beg. Mereka nak pergi beli bahan mentah pun, tolak troli. Okey, letak di dalam, bawa balik. So, itu satu didikan yang bagus untuk kurangkan penggunaan plastik. Okey, kaedah apa? Ha, ini yang kita nak lihat untuk topik ini. Olahan larut lesapan. Okey, so ini penting. Dia punya uh, idea, sangat penting dan ada gambar aja yang you kena telitikan ah di bawah KSSM kimia. Okey, pengangkutan. Kenderaan menggunakan bahan api alternatif, tidak lagi menggunakan petroleum. Kalau you masih keluarkan kereta gunakan petroleum, lama-lama industri itu, automobil itu akan ditutup ah. Okey, itu sebab kereta sekarang banyak ada pakai dua-dua. Okey, sama ada separuh adalah petroleum separuh adalah bateri punya. Okey, you kena ada dua-dua. Bateri itu satu permulaan, okey, untuk kereta. Cuma sekarang bateri kereta itu sangat mahal. Bukan bateri guna untuk start kereta, bukan. Okey, dia bateri untuk jalan seluruh kenderaan itu. Okey, dalam proses pembangunan sekarang, kan Jepun telah banyak keluarkan kereta macam ini. Okey, kereta yang pakai bateri lah. Okey, so mereka beli. Kalau nak pakai bateri, you kena pakai karbon. Okay, dalam bateri itu banyak karbon. Tu, So, uh, factory karbon banyak telah dibeli oleh syarikat-syarikat okay, uh, Jepun. Jepun telah banyak beli kilang-kilang karbon ini. Okay, ramai tak tahu kenapa sebab mereka target in future punya automobil. So, in future mungkin masa you kerja lagi 10 tahun, 20 tahun, kereta banyak keluar dah tak pakai petroleum. Punya. Okay, yeah. Pertanian dan perhutanan, penggunaan baja kompos dan pemeliharaan hutan. Ha, hutan kena jaga, hutan simpanan kena jaga. Okay, tak boleh pergi buat penembangan sewenang-wenangnya. So itu akan membawa masalah apa? Banjir, tanah runtuh. Itu semua akibat daripada hutan terbiar, penembangan haram. Okay, itu akan berlaku. Okay, bangunan, penggunaan bahan binaan. Okay, kita guna bahan binaan yang kita panggil apa? Mesra alam dan bangunan jimat tenaga. Itu bila bangunan jimat tenaga bahan dia pun mesra alam boleh hasilkan elektrik sendiri, boleh menguruskan air sisa sendiri itu semua kita panggil bangunan hijau okay. So far di Malaysia kita jarang ada bangunan hijau kita banyak akan pakai bangunan yang biasa saja dan guna elektrik daripada TMB. You tahu tak kalau kita Mungkin ramai tak tahu teknologi hijau ini kalau kita banyak pakai contoh bangunan hijau kita bukan setakat tidak perlu bayar elektrik bill elektrik kita tak perlu bayar sebaliknya kita akan terima ganjaran daripada TMB punya terbalik TMB akan bayar ganjaran kepada awak sebab jimat tenaga iaitu jimat elektrik okay so itu satu polisi yang ada untuk green tech. Okay, DTMB. So tak ada siapa pergi tahu sebab semua tahu tekan switch dan pakai aircon saja. Okay, ya? so itu masalah yang kita ada. Belum didik, belum ada didikan yang cukup. So untuk certain country, okay, saya pernah attend satu course untuk teknologi hijau. Untuk sesetengah negara amat malu kalau dia sebut dia beli kereta. Amat malu. Kenapa? Sebab dia beli kereta, you telah menyumbang kepada carbon dioxide, carbon monoxide malu. So didikan untuk green tank ini di certain country sudah berjaya macam Canada. Okey, Canada sangat berjaya. Toilet paper pun sudah tak pakai. Okey, contoh banyak benda sudah tak pakai. Plastik of course tak pakai. So mereka lebih prefer okey berbasikal. Okey, kenderaan elektrik tanpa guna petroleum ah. Ha sudah sampai ke tahap macam itulah. Okey, tapi Malaysia kita agak bangga lah. Sangat bangga bila you beli kereta. Lagi banyak kereta, you lagi bangga. Sebenarnya you tengah rosakkan persekitaran ini. Okey, ha? ini di bawah green tag. Okey, bukan suruh awak pergi malu beli kereta. Okey, kalau mampu belilah. Tapi dari dari segi green tag, kereta memang penyumbang pada gas karbon monoksida, gas karbon dioksida. Okey, dan tenaga yang tidak bersih petroleum. Okay, industri, penggunaan alatan dan teknologi, cekap tenaga, bukan jimat tenaga, cekap tenaga. Okay, cekap tenaga maksud boleh pakai dengan maksimum. Okay, tak bazir elektrik. Ha, itu maksud dia alatan yang cekap tenaga. So itu semua adalah aplikasi teknologi hijau. So bila tanya senaraikan aplikasi boleh pilih lah apa yang ada. Okey, kemudian Teknologi hijau dalam pengurusan sisa dan air sisa. Teknologi hijau dalam pengurusan sisa air sisa dengan tujuan untuk memastikan pengurusan sisa yang lebih cekap, pengurangan pembebasan gas apa. Ini sepatutnya kena tahu, gas apa. Okay, siapa? Siapa? Karbon se. Gas rumah hijau. Ya, gas rumah hijau. So karbon dioksida, karbon monoksida di bawah dia lah. So kita terus ya gas rumah hijau dan pengikiran air sisa yang lebih bersih. Lebih bersih. Okey ya. Eh? So kita kena filter semua itu. Dan kita dah belajar filter pakai apa? Nano teknologi. Ah itu teknologi nano. Sekarang masuk ke green tech. So kita perlu air sisa yang lebih bersih. Okay, ya. Pendekatan teknologi hijau dalam pengurusan, nah, kita punya topik banyak tentang ini. Pengurusan sisa maksudnya sampah. Kita ada landfill, tempat untuk pelupusan sampah. Okay, merangkumi apa? Merangkumi pelupusan sisa, merangkumi pengurusan tempat pelupusan, dan olahan air sisa. Kita ada tiga teknologi hijau, pendekatan dalam situ. Okay, pengurusan tempat pelupusan maksud landfill. Tempat yang Uh, simpan sampah. Sampah yang kita yang kutip daripada setiap rumah, dia akan pergi ke pengurusan tempat pelupusan. Okay, English we call landfill. Okay, so di situ akan simpan semua Sampah lepas tu tanam biasanya ditanam. Okay, sebab kita masih ada tempat untuk tanam. Dan kita antara negara yang mengimport sampah. Kalau you tak tahu, ha, benda ini uh, susah sikit you boleh cek pun tak banyak info boleh cek. Tapi memang kita ada import sampah. So itu satu income. so, satu pendapatan yang bagus. <laughs> Okey untuk melupuskan sampah-sampah yang ada di luar negara lah. Okey sebab sampah ini you tak boleh buang merata tempat. Tak boleh kata oh tak apalah, tak payahlah saya buang di tepi jalan ya. Tak boleh. You mesti kena uruskan dia sampah itu. So kita perlu ada kawasan lapang, bukit dan keliling tidak ada uh, banyak perumahan untuk sebab dia akan keluar mating gas, macam-macam gas pelupusan akan keluar. So situ untuk tanam sampah kita. So uh, banyak negara dah tak ada tempat sebenarnya. Landfill dah penuh. Okey, dia dah tak ada tempat, banyak tempat perumahan lah. So dia akan export sampah dia. Dia bayarlah. So you terima, kita dapat income, dapat duit. Tolong untuk lupuskan sampah dia. Okay, so itu antara pengurusan tempat pelupusan lah. Okay, ini contoh teknologi hijau. Okay, kalau biasa tak ada. Ini ada teknologi hijau dalam pelbagai peringkat pengurusan sisa. Okay, yang you tahu benar nak lah, kita semula. Kita semula ni bagus. Sebab you jangan anggap dia sampah. You buat semula. Macam saya bagi PBL untuk polimer. Polimer ini salah satu benda boleh kita semula. You tak payah beli lah. Botol plastik, air mineral itu itu banyak kegunaan dia. You nak pasu bunga, itu boleh jadi pasu bunga. You nak bekas letak pensel, itu boleh jadi bekas letak uh, pensel. Okay, so banyak kegunaan. So, itu maksud kita kita semula. Okay. Dan pengumpulan sisa pepejal, dia akan pergi ke sini. Pengasingan, pusat pengasingan sisa. Okay, lepas tu dia ada cara dia. Tempat pelupusan, landfill. Tempat pelupusan. Okay, tanam semua. Dan ada olahan lalu lesapan tapak perurusan. Okey, ini nak lebih detail you kena pergi tengok dekat YouTube Dia ada banyak. Dekat Google pun ada. So ini antara perkataan-perkataan antara term yang kita pakai untuk teknologi hijau dalam pelbagai peringkat. Ini sampah pun ya, sisa. Pepejalah, masuk solid pun ya. Okey, air pun ya? macam mana? Okey, air lagi masalah. Sebab air daripada factory ada air pipe bocor macam-macam berlaku pembaziran air itu. Okey dan kita nak guna semula air itu. Okey nak guna semula. So ada proses rawatan air sisa. Okey contohnya ada tempat air sisa dipam masuk. Ada pengasingan sisa pepejal. Lepas tu ada proses elektrolisis di sini. Okey so the point dia saya dah letak bawah. So ada proses pengasingan pepejal dan air sisa. Okey lepas tu air yang dirawat boleh diguna semula atau untuk digunakan dalam agriculture, okay, dalam pertanian semua itu. So ini proses rawatan air sisa. Okay, air sisa dapat dibahagi kepada air sisa ada kategori dia lah. Domestik kita semua domestik lah yang kita pakai air pipe tu semua domestik. Okay, lepas tu ada air larian, storm water, air sisa industri. So IC see so industri yang paling bermasalah. Paling bermasalah. Selangor kita sentiasa berlaku air tak ada, betul. Ah, kejap-kejap ya air tak ada. Kena kena simpan air sebab 3 4 hari tak ada air sebab kita banyak berlaku pencemaran di tempat simpanan air kita tu. Okey, sebab factory kita banyak. So sisa-sisa ini dia semua alir dalam sungai tanpa dirawat, tidak ada proses rawatan air sisa, dia semua alihkan sebab proses rawatan air sisa ini merupakan satu proses yang memerlukan kos yang agak tinggi juga. You bayangkan water filter yang ada di rumah. Itu satu filter pun dah mahal. Apa lagi nak filter air yang kotor daripada factory. So, kos dia tinggi. Nak jimat kos, dia alihkan saja masuk sungai. Maka sungai ada pencemaran. Dan sometimes ada benda yang racun lagi. So, dia boleh meresap masuk. Okay. Akan efek simpanan air kita. Okay. So, kita dapatlah air itu tak boleh pakai, maka tutup. So, untuk rawatan balik di sana. So, itu sentiasa berlaku. Air sisa industri mengandungi bahan kimia seperti aklino, nitrio. ini biasa ada metibenzena, tolena, logam berat, heavy metal. Logam berat seperti plumbum, lead. Okay, itu logam berat. Lah. So itu bahaya sebenarnya, okey, untuk manusia. Okey, kemudian kaedah olahan larut lesapan tapak pelupusan. Ha, ini satu uh, terms. Okey, pastikan hafal terms ini dengan menggunakan prinsip apa? Prinsip apa? Electrolysis. Ya, yeah, very good. Pakai elektrolisis untuk bersihkan dia. Okey, dikenali sebagai proses elektro pengumpalan. Okey untuk bersihkan air sisa elektro pengumpalan dia adalah idea elektrolisis. Pendekatan teknologi hijau yang boleh digunakan untuk mengolah air sisa. Okey satu salah satu green tech yang telah digunakan untuk merawat air sisa itu. So elektro apa yang pakai di situ elektro karbon atau kuprum digunakan manakala air sisa itu semua dia akan jadi elektrolit. Okey. So di situ wujudnya proses elektro pengumpalan iaitu elektrolisis elektrolisis mesti ada elektron mesti ada elektron lepas tu mesti ada elektrolit so elektrolit dia adalah semua air sisa okey bahan pencemar akan membentuk gumpalan dan dapat diasingkan dari air seterusnya disingkirkan sebagai kita panggil ini terms dia enak cemar okey enak cemar sludge Okay, in English we call sludge. Yang digunakan sebagai baja dalam sektor pertanian. Nah, tengok sudah boleh pakai sebagai baja. Okay, maka itu satu green tag lah, sebab kita guna semula. Okay, air sisa yang sudah diolah dapat diguna semula untuk pengairan tanaman dan disingkirkan sebagai effluent. Ha, itu semua perkataan-perkataan yang kita perlu ada, perlu faham, perlu tahu untuk uh, tajuk inilah yang ada di sini pun tak banyak sedikit saja. Okey, kemudian kepentingan dia, mengapa perlu teknologi hijau? Okey, sumber tenaga yang lebih bersih membantu memperlahankan pemanasan global, memacu inovasi. So in future punya innovations mesti pergi ke hala green tech. You tak boleh buat sesuatu yang teknologi you kembangkan, you bagi idea inovasi dalam universiti awak, buat thesis yang hebat-hebat tapi tidak menjaga alam sekitar ia akan ditolak, reject. Okey, kena ingat, innovations in future mesti pergi ke arah green tech punya. Okey, itu sebab tengok kilang plastik banding dengan kilang kertas. Kilang kertas dah banyak lah, buka satu persatu buka. Yang plastik punya ditutup satu persatu. Okey, sebab plastik itu polytena, okey, polymer, polytena. Dia susah nak biodegrade. That's why hari ini keluar jenis yang ada campuran dengan kertas, jenis yang boleh biodegrade all is the green tech pergi ke arah teknologi hijau okey menambah baik kualiti hidup kualiti hidup pengurusan sisa buangan yang lebih berkesan okey itu penting semua ini penting okey so ini untuk teknologi hijau untuk hari inilah okey you boleh cuba untuk lengkapkan Okay, terima kasih.